Yeay, kita dah sampai ke bridge tu. Oi, apa yang berlaku? Oh my god! Selamat datang ke dalam channel Horangi 99. Dan hari ni Horangi akan main game Space Story. Ha, seperti yang korang lihat dekat depan skrin, Horangi masuk awal 3 minit sejak nak tunggu 9.30. Tengok dah penuh dah Horangi. Horangi dah tak baca dah chat-chat kat atas. Tak lag pun Horang. Saya cute tak? Noob is never give you. Wow, Horangi tak pernah bayangkan akan dikemuruni begitu ramai peminat Horangi 99. Kita kena jaga social distancing guys, sebab sekarang ni kes COVID-19 semakin bertambah. Harapnya saudara-saudara semua jaga SOP untuk keselamatan negara kita semua eh. Okay, konnichiwa, assalamualaikum Horang. Waalaikumsalam semua. Maafkan Horangi nak layan semua tau. Tapi masalahnya terlalu ramai yang block nama. Okay, kita ada Arham Gamer TV, Aiman underscore power 456, Amirul Gaming 151, dan ramai lagi. Don't call us fakers. Hi, it's Yaya. Hi, Ryan Nazhan. Okay, tanpa melengahkan lagi masa, rasanya kita, jom kita masuk teleporting. One more player, one player. Eh, kenapa one player je? Sekejap, kita nak masuk belah sana ke? Player 5. Okay, kita tunggu masuk dekat sini, guys. Okay, masuk sini, guys. Jom masuk sini, masuk sini. Jom masuk cepat masuk. Cepat, ada lagi kosong, cepat. Penuh, kasih penuh. Alamak, ada yang tak dapat masuk. Orang ni tak pasti siapa yang dapat masuk. Yeay, alah. Anda tengok, ada yang tak dapat masuk orang. Orang ni nak minta maaf kepada semua yang dah tak dapat masuk. Yeay, dapat join. Ada yang dapat join, ada yang tak dapat. So harapnya semuanya, kita akan main lagi sekali nanti. Tapi kita main, yeay, dapat main dengan Hora Zulu. Alhamdulillah. Okay, Horangi nak minta maaf sebab inilah sebabnya Horangi takut nak main server yang sangat kecil. Horangi minta maaf kepada semua yang tak dapat join Horangi. Okay, kita dah nak masuk. Kita akan jadi angkasawan. Wow, ramai eh yang menjadi angkasawan negara. Okay, bye Ryan. Bye. Jaga mulut. I'm pun dan hi buat penat je. Sorry, nobis never. Bukannya Horangi ni berikut nasib lah sebenarnya. Aduh, sorry semua. Okay, okay, Horangi tak pilih baju lah pula. Hai orang, hai semua. Okay, Horangi nak minta maaf kepada semua yang tak dapat join. Bukannya salah Horangi, salah game ni sebab server dia kecil sangat. Horangi nak juga main game ni. Okay, jom kita terus masuk Space Story. Ada new ending guys. Wah, kita adalah angkasawan Malaysia. Kita dah sampai dekat orbit sekarang. Eh, masih loading rupanya. Orangnya dah excited gila dah ni. Okay, kita tunggu dia loading dulu. Okay guys, kita dah masuk dah Space Story. Wah, logo dia memang cantik guys. And lihat ya, grafik angkasa dia memang cantik. Sekarang location Stromono Station. Kita nak pergi ke Stromono Station. Mission kita adalah apa? Dia tak tulis. Deliver supplies to the Stromono. Hantar bakalan kepada station Stromono. So kita akan lepas ke angkasa daripada bumi Malaysia ke angkasa untuk hantar bekalan di station Stromono. Oh, guys, kita dah naik guys. Oh, kita ada ZX Zaref 58Z TRM Izul Alif. Wah, kita bukan guys, kita nak ke angkasa guys. Oh my god. Weh, excitednya orang kita nak jadi angkasawan. Orang sebut nama saya Izul Latif 101. First time aku main benda ni. Hi Real yang Amir 18. Hi Dak Leafy underscore 07. Hi Irfan underscore Danas. We should stay in our seat. We are going to make turn to get to the station. Okay semua, remain duduk semua, duduk semua. Horangi sebut nama saya. Hi Hali Roblox Plus underscore 09. Hi XX Alisha Cup KX Hora say my name. Okay, wah, asyik, alhamdulillah dapat pun join Hora buat kali pertama. Wey, kenapa terbalik? Hoi, terbalik guys. Hi Amirul Gaming 1579. Hi semua, I'm Sajat. Ada yang menyamar jadi Sajat Moon Gamer ni. Hey, Sajat Saman. Okay, kita dah sampai. Selamat datang ke Stromono. Saya Lara. Stromono is artificial intelligence and station computer. Wow, canggihnya Stromono ni dikawal oleh artificial intelligence. Itu robot je kawal kan. Hora, saya bina Stromono ni. Sajak dah kahwin. Okay, please exit the shuttle and enter the decompression chamber. Okay guys, so kita kena keluar daripada shuttle ni. Kita kena masuk ni untuk decompression. Tapi cantik lah. Hora ni seorang je balik tinggi eh.
Orang semua asal orang tinggi ZTRM. Orang ni kan tinggi. Moon Gamer, Moon Gamer, pasal sajak dah kahwin tu tak payah cakap. Itu urusan dia saja. Kita main game. Kita tak perlu apa borak-borak pasal sajak, pasal isu gosip tu semua. Tak perlu. Sajak kahwin, sebut nama saya. Hi Dark Leafy underscore 07. Okay, complete. Okay, so semua kita akan, rasanya kita akan buka mask. Ah, kita dah ada oksigen di sini. Wear clothes. Ha, Irfan Danas. Okay, kita complete. Oi, bergoyang. Kenapa bergoyang tu? Kenapa bergoyang ni? We gemuk. Eh, korang semua rendah je. Orang ni yang tinggi eh. Ke angkasa pakai songkok. Siapa pakai songkok? Kenapa dia orang tak lama tu? Belok lah orang ni tak nampak. Kita gemuk. It's appear your ship has broken off from the Stromono. Eh, macam mana kita nak balik ke bumi kalau kapal kita dah terjatuh? Oh no, kata Hali Roblox Plus underscore 09. How we are going to get back to the earth? Macam mana kita nak balik ke bumi ni? Kita dah tak boleh balik ke Malaysia. Alamak, rindunya family dekat Malaysia. Make your way up to the bridge and you will be able to steer the shuttle back to the station using my remote piloting system. Okay guys, kita kena pergi ke jambatan dan kita kena gunakan sistem yang disuruh oleh Lara untuk pergi ke shuttle untuk dapat balik ke Malaysia. Kesian ada movie tak dapat join. Alah, ada movie. Sajat Fat. Aik, Moon Gamer. Walaupun dia begitu, kita tak boleh cakap begitu. Okay, Moon Gamer. Jaga bahasa Moon Gamer. Up here. Okay, semua guys naik. Hey, comel lah X Alicia Cupcake X ni. Hai adik. I am raja segala pondan. Ya Allah, Moon Gamer ni tak habis-habis. Wow, this place is really big. Look at all this. Alah, Farah 22172. Tempat ni memang sangat-sangat besar. Orang tidur esok sekolah. Orang ni tak sekolah. Zen TRM. Eh, kenapa ni? I am experiencing a small system error and I need your help to fix it. Alamak, Lara ni dia ada sistem dia rosak sikit. So kita kena tolong Lara untuk betulkan. Baiki, ada mesej aku. Nampak dia tengah marah. Allah, Moon Gamer. Minta maaf cakap kat ada movie. Bukannya orang tak ni, tapi terlalu ramai. Kita main lagi sekali game nanti. Game lain. Solve the puzzle using the color panel. So kita guna-guna solve the puzzle. Okay, macam mana nak solve the puzzle ni? Using the color panel. So kita kena, oh, kita kena ikut warna biru ni lah. Okay, okay. Easy peasy. Baik. Warna hijau. Okay. Kuning. Oren. Merah. Biru. Alright. One more, one more. Okay. Ah, dah. The system failure should now be resolved. Alhamdulillah. Lara pun dah berjaya dah. Dia hidup balik. Say my name. Hi, RobTop underscore 23. Hali Roblox Plus 09. Macam orang ni tapi versi yang kecil. Mana-mana? Mana Hali Roblox Plus ni? Comel. Ada orang bawa pedang. Say my name. Hi RobTop underscore 23. Hora Zulu kirim salam. Hi Zulu. Waalaikumsalam. Moon Gamer. I don't understand your question. The Stromono has no... Okay, apa? What? Lara? That is impossible. We are supposed to meet with the station crew. Oh, Lara dia kata dia tak ada dengar pasal crew station. Bila error, my memory bank does not list any crew members. The Stromono has no crew. Eh, kalau Stromono tak ada crew, kenapa kita nak hantar bekalan? Kan, kita kan hantar bekalan untuk manusia makan. Now that the problem is resolved, I'm able to open the door, follow the hall to reach the bridge. They have orbit to be careful. Okay, okay, X Alicia Cupcake. Hi Izu Latif, tingginya Hora. Hora main lah PUBG ke? Kita babar kat bootcamp. Moon Gamer, saya noob lah PUBG. Bila nak main Bloxburg? Irfan underscore Danas. InsyaAllah nanti kita main Bloxburg. Dah lama juga orang ni tak main Bloxburg sebenarnya. Error, cannot connect to memory bank. Wih guys, habis tempat ni. Berelektrik-elektrik terhap ni kan. Oh, ini dia Lara punya memory bank. Dia dah rosak. Look at the panel on the wall. Lara memory bank is destroyed. Alamak. Aku raja segala obi. Orang, video ni keluar bila? InsyaAllah besok. Aha, InsyaAllah besok. Besok ni hari ni yang dah post lah ni. That explain why Lara cannot remember the crew or what happened here. Ah, patutlah Lara tak ingat kru dia sebab dia punya sistem memory card dia dah rosak. We'll be better able to figure out what to do when we get to the bridge. Lara, how do we get there? Kata Farah 2217. Macam mana kita nak melepasi ke bridge tersebut? Kata Farah.
You will have to go down this hall. Okay, kita kena ikut jalan ni untuk turun ke bawah. There is no other way to reach the bridge. Okay, hanya ini sahaja jalan untuk kita pergi ke bridge tu eh. Okay, hati-hati semua. I detect several hazards at electrical wire. Ada beberapa perkara bahaya dan juga wire di lantai. Kalau kita sentuh, dia akan berbahaya. Dia akan effect kita punya health yang 100 tu. Okay guys, okay, ui. Okay guys, kita mulakan. Okay, hop, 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 hop. Okay, easy setakat ni. Hop, hop, okay. Oh, ada dah mati ke guys? Eh, hati-hati. Eh, hati-hati semua. Berjaya orang ni. Come on, more like easy ZTRM. Up macam Duck underscore Leafy. Yeay, X Alicia Cupcake XX. Yeay. Okay, semua berjaya eh. Semua berjaya. Semua berjaya. ZTRM, ada apple. Ui, ada apple lah guys. Apple lah tu. Sekejap kita tengok. Oh lah apple. Please wait while I bring down the elevator. Mana elevator? Where is the elevator? Oh, ni the elevator. Wow. Bridge elevator. Yeah, kita nak sampai. Hora, saya dah nak mati. Uzu Latif, alamak, macam mana awak dah nak mati ni, Uzu Latif? Nak screenshot? Silakan, Alicia Cupcake XX. Silakan, don't eat it. Okay, kata Alicia Cupcake XX, jangan makan apple tu. Alah, standard lah. Kalau Roblox punya story, jangan makan apa-apa. Dia bagi ayam ke, apple ke, nasi lemak ke. Janganlah makan. Sebab makanan tu beracun eh sebenarnya, guys. Story Roblox ni, kalau makanan, jangan makan lah. So, dia akan bagi apple. Ha, so, korang ni takkan makan apple yang besar tu, guys. Apple dekat angkasa. Ya Allah, hora handsomenya saya. Mana Moon Gamer awak? Eh, Moon Gamer, awak rupanya jadi perempuan hari ni. Ya Allah, Moon Gamer. Ah, this food must be have been out for week. This apple are rotten. Ah, apple tu dah busuk guys, dah terlalu lama kan. Dah tak elok lah kan, dah tak fresh. The bridge elevator has arrived. Okay guys, jom kita teruskan. Mesti tak makan. Sedap. Sting aku yahoo. Sting aku yahoo. Okay, sekadar-kadar semua dah bersedia. Kita membawa nama Malaysia ke angkasa lepas. Yeay. Eh, hai Hora. Yeay, hai Duck Leafy. Duduk sebelah orang ni. Hai Alicia Cupcake. Comel lah. Eh, kembar orang ni. Heli Roblox Plus underscore 09. Hai, hai ZX. Sting aku yahoo. Ya Allah, Moon Gamer. Mana Moon Gamer? Ya Allah, ya Robi. Orang ni tak tahu nak cakap Moon Gamer macam mana. Moon Gamer, orang ni bagi nasihat sikit Moon Gamer. Tolong jangan menyamar jadi perempuan. Kalau lelaki, must be lelaki tau. Okay, orang ni dah tugaskan, selesaikan tugasan orang ni untuk menyampaikan. Eh, kenapa bergegar-gegar ni? Bergegar-bergegar. Bila nak main Bloxburg? Bloxburg. Sabar Irfan underscore. Nanti kita main. Kita fokus dulu story ni. Tak berhenti orang yang bercakap eh. Okay, kita dah sampai bridge blast door keep back. Oh hey, rasa kena duduk jauh sikit eh. Nanti macam pintu opening blast door. Oh, keep back. Duduk belakang guys. Jangan duduk dekat-dekatkan pintu tu. Terbuka kan. Eh, kita tak boleh masuk. Yeay, kita dah sampai ke bridge tu. Oi, apa yang berlaku? Oh my god, what happened here? Oh my god, apa yang dah terjadi kat kru-kru Stromono ni? Diorang semua mati guys. ZXRift58, the crew, they all dead. Oh my god, semuanya mati guys. Ya Allah, sadisnya kematian dia. Dipotong kaki guys. Subhanallah. Ya Allah, ya Rabbi. Memory bank does not recall, kata Rolara. Banyak darah guys. Ya Allah, subhanallah. Alah, saya tak gila. Say my name, hi Rob Top. Dah sebut nama awak. Ya Allah, banyaknya darah. Kenapa diorang mati? Kenapa diorang mati? Kenapa orang yang tak pergi sana? Allah, we need to get back home. Now Lara, where is this is the remote shuttle system. Okay, kita kena buat sesuatu dengan remote shuttle system tu untuk kita kembali ke bumi. When turned on, it uses a powerful signal to take control of your shuttle. So bila kita turn on, dia akan gunakan power yang sangat kuat untuk ambil alih shuttle kita untuk balik ke bumi. Salam Talzia, innalillah Moon Gamer. Ya Allah, kesian juga. Okay, kita dah buka shuttle ni. Okay, kita dah buka power tenaga untuk kita take the controls, let you fly the shuttle back as if you were sitting in it. So kita kena duduk dekat pilot sting system ni untuk control shuttle ni. Any enemy fighting, don't near at the thing, the remote. Oh, Alicia kata jangan duduk dekat-dekat remote ni. Only 1% can operate the shuttle control and they sit in the seat.
Okay, hanya satu orang yang dapat control piloting system ni. Okay, the remote system is turned on by pulling down on this lever. So kita kena turunkan dia punya switch tu untuk on kan. Then you will be able to fly the shuttle back to the station. Okay, so kita jangan duduk. Farah kata jangan duduk, aku nak drive. Neraka kirim salam. Moon Gamer ni, dia nakal betul. Moon Gamer ni, Moon Gamer ni dah pandai nakal sekali eh. Hora drive. Eh, orangnya takut lah. Alisha kata jangan duduk. Don't near at that thing. Alisha kata jangan duduk. Orangnya aku. Oi, Izul Latif. Allahu Akbar, Izul Latif. Kenapa degil Izul Latif? Ya Allah, kenapa ni? Kenapa ni? Eh, jangan dekat, jangan dekat. Eh, sistem tu terbakar lah guys. Oh, sip baik. Sip baik Izul Latif. Ya Allah, kesiannya. Habis lah terbakar. Error, remote system broken. Almost, almost. Oh, hey, situlah sikit lagi Izul Latif. Izul Latif okey tak? Menyusahkan orang lah. Jangan marah Dak Livi. Inilah cerita dia. Now we are never going to get home, kata Alisha Cupcake XXX. Alisha, thank you sebab bagi tahu. I'm detecting a holographic message save. Oh, okey, ada message yang Lara sempat save. Okey, kita cuba tengok holographic tu mana holographic. Hello, hello, First Officer Kingsley. This is First Officer Kingsley of the Space Station Stromono. Hello, hello. Ini Officer Kingsley daripada Space Station Stromono. If you are watching this message, it means that I and the crew of the Stromono are probably dead. Oh my god. Dia sempat buat message ni sebelum dia mati, guys. Tapi apa penyebab dia mati? Early today, we experienced a safety breach in Bay 2. Okay, okay. So, teruskan cerita First Officer Kingsley. An alien creature was brought on the board our ship by a crew making a few stops as they returned from Mars. Alamak, ini sebenarnya diorang mati sebab alien lah. Ni cerita dia. Makin menarik ni cerita dia. The crew had discovered eggs on Mars and brought them back in a sealed container. So crew-crew tu dah bawa satu telur yang diorang jumpa dekat planet Marik. Dah bawa dia tersebut dalam sekarang ni. This egg were sealed in the Stromono Meat Bay and were incubated by our team of medical officers, and one eventually hatched. Alamak, telur alien tu menetas, guys. Alamak, habislah kelangkabut. Okay, while harmless at first, this life form grew rather quickly, show sign of mood change with development. Oh, alien ni dia membesar dengan sangat cepat, guys. Apa yang King Officer Kingsley kata, dia membesar sangat cepat. It soon become too much to handle and was sealed in the mid bay to prevent it from attacking the Stromono crews. Ah, so alien ni dia jadi makin besar, and then it was not long before the creature broke out. The mid bay, dia orang dah quarantine kan alien ni, tapi nak buat macam mana, dia terlalu besar, dia boleh keluar, which we do not think would be possible. Dia orang dah buat langkah berjaga-jaga, tapi itulah, alien tu terlalu kuat. Cam kenal alien tu. Itulah, alien tu macam daripada airplane kan. As for us, we have decided to lock ourselves here in the bridge and record our last activity in Lara Memory Bank. We kill organize our escape from here until arrive controlling the dia mati guys, dia tak habis sebut ayat terakhir dia. Error connection to memory bank lost. Okay, apa yang korang cakap, salam takziah kepada arwah. Are you lost baby girl? Macam kena alien tu dia, tapi di mana ya, di mimpi. So that what happened, Robtop underscore 23. They brought something on board and lost control of it. Yes, mereka dah lah hilang kawalan apabila mereka ambil telur yang menetas secara tiba-tiba eh. Dan alien tu membesar dengan saya. Warning, motion detected in the elevator shaft. Mana-mana elevator shaft? Mana eh, guys? Mana elevator shaft? Quick, Lara, shut the blast door. Oh, ni, kena tutup pintu ni. Alamak, alamak. Eh, cepat-cepat. Lara, tutuplah pintu ni. Error, unable to connect to the blast door. Alamak, Lara ni sistem dia problem lah. Dia dah masuk virus dah ni. Alien dia kat video nanti banyak ah menjerit ZTRM. Orang tengah menjerit ni. You will have to shut it manually using the emergency pump. ZTRM tahu je orang ni suka menjerit kalau main game seram. Orang ni tengah makan. Orang ni tak makan kalau main game hantu. Kalau game story orang ni tak main. Once all them are turned, the door will completely shut. Okay guys, kita kena buat secara manual sekarang ni untuk tutup pintu ni sebelum alien-alien tu masuk. Marilah kita rakan-rakan bekerjasama. Okay, apa kita nak buat ni guys? Eh, apa kita nak buat ni? Oh, kena pusing benda tu jadi hijau. Eh, tepi. Eh, belah sana. Eh guys, tutup pintu tu.
Hi Cupcake. Okay guys, tutup. Ah, yeah. Yeah, kita berjaya tutup. I have a feeling whatever is out there is what attacked the crew. Yes. Oh, Daniel ada rasa tak sedap badan tau. Apa yang yang kru-kru ni meninggal adalah disebabkan alien yang diorang menetas tu, yang ambil telur tu lah. Well, at least we are safe in here. This is the safest room in the entire station, kata Moon Gamer. Hey, Moon Gamer, nanti berubah jadi lelaki tau. Jangan jadi horror record ke? Eh, mesti orang ni record darklevy_07. Jangan risau. Botol kicap jauh. But look what happened to the crew. They thought it was safe here too. Betul lah. Tadi sebelum official, first officer tu, dia kata kat sini selamat, tapi dia orang mati dekat sini. Warning, my system detect a fire. The bridge will explode in 50 seconds. Find a way out. Hora, nak peluk Hora boleh? Boleh, Izurati. Apa kita nak buat? Hora. Alisha, apa kita nak buat? Here, look, there is a door here. Okay. Kita ikut Alisha. Alisha ni pernah main game ni. Orang ni terpaksa ikut Alisha. Hello, Hora. Okay. Run. Okay, mana? Mana door ni? Oh, ada exit door. Run. Alamak, ada obi dah ni. Okay, cepat. Kita ada kita akan keluar emergency room, guys. Oh, lari. Wah! Wih, kelam kabut, guys. Oh, ada api, guys. Ada api, guys. Ya Allah. Selamat, guys. Wih, meletup, guys. Ya Allah. Takutnya. Lepas ke orang ni? Lepas ke? Orang yang lepas. Oh, ini ke telur-telur alien tu? Ah, guys, inilah telur-telur alien tu. Wah. Ini guys telur-telur alien tu. You will need to turn on the fire extinguisher system before the fire gets in. Okay guys, kita kena buka pemadam api ni. Okay, ni fire extinguisher ni. Okay, kita buka. You will need to enter a 4-digit code, but the code was turned up accidentally. Alamak, assalamualaikum semua. Saya nak berahlah. Apa tu, tinggi tapi gemuk? Darklevy_07. What is this? Kita tanya, tandas mana? Tandas, rooftop, tandas, tak ada dah. Find all pieces and hit the yellow button to turn on the fire extinguisher before it's too late. Okay, kita kena cari code tu semua, guys. Mana code nak cari code tu? Alisha, settle, Alisha. Suka hati orang ni je suruh Alisha settle. 8627. There we go. Oi, the code is 8627. Terima kasih ZTRF. Good, you managed to put out the fire. Ya, kita dah berjaya padam api tu supaya api tu tak merebak ke dalam Mad Bay ni. Ni bukan Mad Bay, ni adalah tempat diorang simpan incubator telur tu. Look, the egg on the table. This is where the crew first brought them. Yes, inilah tempat mana kru-kru tadi yang mati tu, dia bawa telur dekat dalam incubator. Don't you see what is this all mean? We are being hunted by an alien, kata Darklevy_07. Telefon Hora, JK. Bersihkan diri. Nak bang. Rooftop, pergi je tandas dulu. Jangan tahan. Ya Allah, ya Rabbi, orang je tak tahu lah. Kau jangan tahan, pergi dulu rooftop. Ya Allah, rooftop, jangan tahan. Kalau nak buang air besar, pergi dulu. Pergi dulu rooftop. Okey, apa kita kena buat? Orang ni tak baca story tadi ya. Rooftop ni memang kelakar lah awak ni. ZTRM, how can we get off this station? Macam mana kita nak keluar daripada station ni? We need to get out of here before that thing get to us. Yes, kita kena keluar dari sini sebelum alien tu jumpa nama saya pula. Okay, sebut nama saya Irfan_Danasai. There are escape pods in Bay 3, but in order to launch, the self-destruct sequence must be activated. So kita kena activate self-destruct ni lah. You have 5 minutes to reach this escape pod before the station self-destruct. Okay, so kita kena activate ni. Sistem ni akan, kiranya kapalnya akan hancur. I have lost connection to all door. I can no longer open them for you. Nampaknya Lara dah kehilangan connection dengan pintu, dan dia tak dapat buka pintu untuk kita. You have to open the door to the greenhouse. So kita kena open sendiri. Sting aku yahoo. Moon Gamer tiba. Okay, jom kita teruskan. Pintu dah terbuka. Okay guys, oh my god guys. Oh, ini obi guys. Banjir guys, kapal angkasa kita, kapal angkasa station Stromono dah musnah guys. Something doesn't feel right, kata Irfan_Danas. Okay, kita teruskan perjalanan kita. Hi Alisha Cupcake kat sebelah orang ni. Comel je Alisha ni. Motion detected in the greenhouse. Ada pokok-pokok banyak lah kat greenhouse ni.
Memanglah dalam angkasa ada hutan. Ah! Ah, Kangaroo! Lara, how do we get out of here? Alamak, alien tu dah muncul, guys! Ai, alien ni! Follow me because there have alien. Okay, kita akan follow Alicia. Wait, while I calculate an escape route. Okay, Lara tengah buat calculation untuk kita berapa jangkaan masa kita masa. Okay, kita kena ikut Alicia. Mana Alicia, Alicia? Hi, alien Saiton. Ah! Kena ikut sana ke? Ah! Eh, mana nak ikut ni? Ah! Ah! Eh, ikut mana ni? Ikut mana ni? Ikut mana ni? Apa kita nak buat ni? Alien tu main-main kejar-kejar dengan kita lah. Ah, apa kita nak buat? Mana Alicia? Abia, mana Alicia? Alicia? Alicia! Ah, kenapa orang ni tak dapat naik pokok? Ah! Ah! Ah, alien tu. Ah, alien tu. Alicia, orang ni tak dapat naik pokok, Alicia. Kenapa orang ni tak dapat naik pokok? Okey, okey, orang ni dah nak naik pokok. Okey. Okey, kita ada 20 saat untuk bertahan daripada alien tu. Bodoh punya alien ditarget aku. Stupid computer. Chill, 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 chill. Memang lari je daripada alien tu, gamer. Jangan marah-marah. Chill, chill dah lah. Kata Dark underscore Leafy. Okey, semua duduk atas pokok dah. Semua duduk berjaya. My help. Alah, ada nyawa yang dah kurang. Good. Get noob alien lor. The van will be able to bring you to the bay tree. Okay. Nyawa aku, alamak, nyawa ZX Rift dah kurang. Follow me, I know. Okay, kita akan follow Alicia. Okay, Alicia adalah ketua eh. Oh, mana-mana Alicia. Alicia, awaklah ketua. Oi. Okay, mana-mana-mana-mana. Okay, kita ikut Alicia sebab Alicia tahu game ni. Orang ni first time main game. Tapi game Space Story ni it's very interesting cerita. Cerita yang sangat menarik sebenarnya. Ui, orang ni tinggi sangat ni. Lepas ke? Okay, macam mana ni? Okay, orang ni tinggi sangat ni. Mana? If you can choose the wrong. Okay, kita ikut Alicia. You will be able to reach the escape pod. Okay, kita kena ikut exit yang betul. So, Alicia adalah... Kita ikutlah ramai-ramai. Okay, choose wisely, kata Lara. So, kita kena pilih jalan. Dia macam maze lah. So, kalau kita sesat, kita kalah kan. So, kita tak boleh sesat. Okay, mana Alicia, Alicia, Alicia. Alicia, Alicia. Okay, kita ikut Alicia. Fokus orang ni sekarang, Alicia. Mana Alicia? Alicia, mana Alicia? Okay, Alicia teruskan lagi perjalanan. Okay, Alicia teruskan lagi. Kita follow Alicia. Oh, hey, kita berjaya. Yeay, terima kasih Alicia. Oh, belum lagi eh? Apa lagi kita kena buat? Oh, kita kena tunggulah. Kita dah berjaya lah kira ni kan. Okay, kita dah sampai dekat ports eh. Tempat ports ni eh. Okay, besar kan tempat dia. Saya mati. Alamak, Dark_Leafy_07. Alamak, salah seorang kru kita telah pun meninggalkan kita. Rasa sedih pula Dark Leafy. Alamak, kesian Dark Leafy. You have made it to the escape pod. Yes, kita dah berjaya, guys. Okay. Hora, I am pondan. Dahlah, udah-udahlah tu main gamer. Hora, darah saya 2. Oi, alamak, Izu Latif. Awak dah nak nyawa-nyawa ikan ni. You have to take escape pod 1. Okay. Kita kena ambil pod 1 ni untuk escape, okay? Okay, the escape pod needs a fuel. Fill the escape pod with a fuel. So, kita kena isi minyak dalam pod 1 tu untuk kita berlepas ke bumi balik lah. So, kita kena mesti fuel up the pod using the fuel system. Okay, guys. So, kita kena isi minyak dekat dalam angkasa ni. Dekat pod tu supaya sebelum kita berlepas. So, macam mana kita nak buat isi minyak? Okay, guys. Kita ada minyak dekat sini. Okay, orangnya ambil minyak. So, marilah kita isi minyak tu, guys. Kita bekerja sama, guys. Okay. Alamak. Guys, kita ada 1 minit lagi, guys. Untuk isi minyak sampai penuh. Kita nak balik ke bumi. Kita tak nak duduk di angkasa sebab ada alien, eh. Interpod 1. Hey, kita dah berjaya. Kita dah berjaya. Kita dah berjaya. Kerja sama yang baik semua. Okay, kita duduk. Tak boleh duduk. Duduk. Okay, kita dah masuk. Kenapa tak boleh duduk? Okay, adakah semua? Muah orang. Muah Moon Gamer. Muah semuanya. Muah semua. In order to launch, you must activate the pod. Okay. Kita mesti activate pod ni. To activate the pod, solve the puzzle on the table. Alamak, kita ada puzzle lagi. Alamak, Moon Gamer kacau lah pula kat meja tu. Orang yang tak nampak. Moon Gamer tepi. Tepi. Eh, macam mana kita nak solve ni? Sekejap, macam mana kita nak solve? Okay, sekejap. Moon Gamer tepi. Ya Allah, Moon Gamer dia mengacau pula. Kita nak view, nak dapat selesaikan puzzle ni. Tak berjaya lah. Moon Gamer ni naughty betul lah. Nakal Moon Gamer ni rupanya. Baby sayang. Baby sayang. Alamak.
Infinite life ala extra life. Game over. Kita beli. Buy now. Tepi. Okay. Okay. Kita nak hidup. Kita nak hidup. Kita nak hidup. Kita nak tahu. Kita nak tahu. Okay. Orang ni hidup. Yang kacau tu Moon Gamer lah. OMG we die. Launching in 3, 2, 1. Alamak. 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 Moon Gamer kacau. Aduh. Nampaknya orang ni gagal. Warning. Kita gagal guys. Sedih sangat orang ni. Sebabkan Moon Gamer. Disebabkan Moon Gamer. Tak faham doh. Moon, why we die? Alah. Kita hampir habiskan tau benda tu. Aduh. Kesian Hora. Hora tak ada Andy. Tak faham doh. Kenapa nak juga duduk atas tu. Tu lah. Semua marah Moon Gamer sekarang ni. Aduh. Tak nampak. Siapa kacau tu real yang Amir pun marah. Jangan, tak apalah, kita maafkan Moon Gamer. Kita maafkan Moon Gamer. Tak apa, kesian Hora. Alah, tak apa. Orang ni tak dapat asalkan kita dapat main sekali. Kita dapat berjumpa sama-sama. Saya Grab. Okay, I will get. Mana Hora? Orang ni kat sini. Orang ni agak sedih juga lah sebab Moon Gamer kacau. Nanti Hora tak nak buat video dah. Tak apa, orang ni tetap buat video. Orang ni maafkan Moon Gamer. Hey Moon Gamer, jaga bahasa. Okay, tak apa. Okay, orang ni rasa sampai di sini saja untuk video kali ni. Sebab kita gagal untuk habiskan story ni. Sebabkan kita ada gangguan daripada Moon Gamer. Tapi orang ni maafkan Moon Gamer. Sebab bukan, yelah, Moon Gamer kacau lah. Sebab kalau tak, Kita berjaya sebenarnya. Okay, jadi orang ni rasa sampai di sini saja untuk video kali ni. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.